Semifinalis Piala Malaysia 2022, Sabah FC melakukan tindakan pantas bagi memperkuatkan pasukan apabila dilaporkan sudah pun mendapatkan tanda tangan pemain bertaraf kebangsaan bagi musim 2023. Ketua Jurulatih Pasukan, Dato' Ong Kim Swee serius mahu menambah kekuatan pasukan apabila difahamkan telah mendapatkan idmat 3 pemain termasuklah seorang bintang AFC dan 2 lagi pemain Harimau Malaya. Pertahanan kental The City Boys, Irfan Zakaria difahamkan sudah pun disambar oleh pasukan di bawah Bayu itu bagi memantapkan lagi pertahanan pasukan tersebut. Pemain berusia 26 tahun itu memiliki pengalaman yang luas termasuklah beraksi di pentas tertinggi bersama KL City dalam Piala AFC dan juga Harimau Malaya sebelum ini. Malah, Kim Swee turut menyambar idmat 2 pemain PJ City iaitu penyerang kebangsaan, Darren Lord dan juga S. Kumar Ahran. Duo ini merupakan tunjang bagi serangan The Phoenix selain penyerang kacukan tersebut memiliki reputasi yang baik selaku pemain tempatan dengan jaringan tertinggi musim ini. Sabah sudah tentu mahu memberi saingan yang lebih hebat selepas melalui musim yang cukup baik apabila berada di tangga ketiga Liga Super 2022.